Kuala Terengganu 100.2 FM. Tak kira di mana anda berada, terima kasih atas kesetiaan terus bersama kami di KMFM, pilihan utama anda dan Alhamdulillah hari ini, hari Khamis, jadual kita pastinya kita akan bersama menurusi slot Tahsinul Ibadah dan telah pun bersedia di konti KMFM. Anda boleh saksikan secara terus juga uh, di Facebook KMFM saat ini, Perkongsian Ilmu menerusi tahsinul Ibadah. Tak lain tak bukan, kita akan bersama dengan Ustaz kita, dah pun berada di konti. Saya alurkan kehadiran yang bahagia, al Ustaz Ahmad Lufi Muharam, konti KMFM. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumussalam warahmatullahi. Sihat ustaz ya? Alhamdulillah. Walillah. Alhamdulillah. Masya-Allah dan hari ini kita nak sambung uh, pengajian mata zubat uh, dan kita akan beralih uh, ke bab yang baru bab tentang rukun-rukun solat cuma ni di awalan ini mungkin ada sedikit mukadimah nak diberikan kepada rakan-rakan pendengar kita oleh yang bagi ustaz. Silakan ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'an Terima kasih bertujuh bertugas Nur Hayati Paradi uh, Selanjutnya sidang pendengar ikim yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Allah Subhanahu wa ta'ala telah menurunkan Al-Quran ini bersama dengan seorang Rasul. Rasul ini bertugas untuk menjelaskan secara amali dan praktikal apakah yang sebenarnya dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam al-Quran. Justru itu mempelajari ilmu tidak dapat dipisahkan daripada bersama dengan seorang guru. Bersohbah dengan seorang guru. Tidak memadai dengan hanya kitab yang dibaca, buku yang dibaca. Seperti mana Al-Quran. Tidak memadai seseorang itu untuk memahami Al-Quran, memahami agama dengan sembata mata dia membaca kitab Al-Quran. Maka Bahkan dia memerlukan seorang rasul yang memandunya. Apakah makna? Apakah praktikal dan amali daripada ayat-ayat Al-Quran? Litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Kamu wahai Muhammad dihantar supaya kamu jelaskan kepada umat manusia perkara-perkara berkaitan dengan al-Quran yang telah diturunkan kepada mereka namun sekiranya berpisah belajar ilmu itu berpisah daripada seorang guru yang memimpin berpisah daripada seorang pendidik yang mendidik maka akan uh, wujud suatu pemahaman yang rosak dan suatu pemahaman yang salah dalam apa jua bidang ilmu apatah lagi dalam perkara ilmu ilmu agama. Kita di awal surah Fatihah telah berdoa dengan Allah Subhanahu wa taala supaya kita ini ditunjukkan jalan yang lurus. Kita ini berada di atas jalan yang orang lain telah berada di atas jalan tersebut. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Bukan kita memilih jalan sendiri tetapi jalan yang sedia telah dilalui oleh orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala maka itulah sebenarnya jalan yang itulah sebenarnya jalan yang lurus agama ini apabila kita umat manusia umat Islam bersama dengan orang yang banyak bersama dengan pendapat yang banyak bersama dengan pemahaman yang banyak maka itulah jalan yang lurus yang disebut sebagai ijma' ulama oleh ulama-ulama usulul fiqh. Jadi justru itu kita ingin untuk me mengingatkan bahawasanya sangat penting yang pertama perlu kepada suhbatul ustaz iaitu bimbingan dan didikan seorang guru. Yang kedua penting untuk kita supaya kita dapat memahami agama dengan yang sebenarnya iaitu kita bersama dengan jalan yang ditelusuri oleh umat yang ramai daripada zaman dahulu sehinggalah sehinggalah pada hari ini. Uh, buat meneruskan uh, bicara kita pada pagi ini berkaitan dengan kitab yang kita pelajari Sifatul Zubat. insya-Allah pada pagi ini kita akan uh, memulakan perbicaraan Daripada bait syair yang ke-250. Jadi kita telah melepasi ataupun telah sampai suku pertama lah. Suku pertama daripada seribu bait. 250 bait syair yang kita akan pelajari dan tekuni pada hari ini. Hari ini kita telah masuk kepada bab baru setelah selesai membicarakan tentang sunat sunat solat ataupun solat solat sunat, ha, solat solat sunat kita telah selesai membicarakannya. Insya Allah pada hari ini yang akan dibicarakan berkaitan dengan rukun rukun sembahyang dalam bab syair yang ke 250. Pengarang menyatakan Arkanuha Thalatha asyara Anniyah Fil fardhi Qasdul fi'li Wal fardiyah Ya yeah. Maknanya rukun-rukun solat ada tiga belas Iaitu yang pertama niat Untuk solat fardu iaitu solat wajib Qasdul fi'li iaitu menyegerakan mengerjakan solat Dan juga kefarduan saya teruskan lagi pada bait syair yang ke-251. Aujib ma'at ta'yin amma dhu sabab wal waqti fal qasd wa ta'y wa ta'yinun wajib. Maksudnya wajibkanlah keduanya itu bersama dengan ta'yin iaitu penentuan Zuhur, Asar dan sebagainya ataupun solat sunat yang memiliki sebab dan memiliki waktu tertentu maka wajib kasdul fi'li dan ta'in arkanuha dalam sembahyang kita ingat uh, tiga perkara di dalam sembahyang ini ada yang disebut sebagai rukun sembahyang hmm. syarat sembahyang dan sunat sembahyang ini rupa ataupun fizikal solat kita ini terdiri daripada rukun sembahyang syarat sembahyang dan juga sunat sembahyang dan sunat sembahyang pula kita bahagikan kepada dua yang pertama sunat haiah dan yang kedua sunat ab'ad jadi kalau kita perincikan pembahagiannya ia akan menjadi empat ha sunat haiah nombor 3 sunat ab'ad nombor tiga. Eh, sunat aba dan sunat hai'ah nombor empat. Yang kita akan mula membicarakan pada pagi ini ialah berkaitan dengan rukun-rukun sembahyang. Apa maksud rukun? Apa maksud rukun? Bahasa mudahnya rukun ini maksudnya adalah ma la buddha minhu. Ma la buddha minhu. Perkara yang perlu ada. Perkara yang perlu ada. Apakah yang dimaksudkan dengan syarat? Sama juga. Mala buddha minhu. Sesuatu perkara yang perlu ada. Apa maksud dia perlu ada? Kalau dia tidak ada, semayang kita tak sah. Syarat, kalau tidak ada syarat, maka semayang tidak sah. Kalau tidak cukup rukun, maka semayang tidak tidak sah. Tidak sah. Aa, itu yang dimaksudkan dengan malah buddha minhu. Ataupun dengan bahasa yang lain, rukun dengan syarat ni benda yang wajib ada. Kena ada dalam sembahyang. Wajib ada. Bila tak ada, maka dia akan menjejaskan kesahihan sembahyang kita. Rukun sembahyang, seperti mana yang dinyatakan oleh pengarang, Rukan-uha thalatha asyaran niyah. Rukun sembahyang berjumlah tiga belas. Ada 13 rukun-rukun sembahyang. Arkanuha 13 an-niyat. Niat rukun-rukun sembahyang ada 13. Ada sebahagian kitab menyebutnya 14. Ada sebahagian kitab menyebutnya 17. Bahkan ada sebahagian kitab seperti mana matan Abi Syuja' menyebutnya sebagai 18. Sebenarnya 18 ataupun 17 ataupun 14 di situ ada unsur yang disebut sebagai tadakhul. Tadakhul tu maksudnya yang sebut 17 tu dia rincikan sehingga bilangan tu jadi 17. Sebenarnya 17 tu boleh dikompreskan, dikecilkan menjadi 14, dikecilkan lagi menjadi 13. Jadi 17, 14 ataupun 13 secara umumnya ia hanya berkaitan dengan Diperincikan ataupun dikecilkan Itu sahaja ha, Ada pun yang menyebut rukun sebahyang itu 18 Dia telah menambah satu rukun Yang uh, di dalam madhab syafi'i Ia uh, menurut pendapat mu'tamad mu dalam madhab syafi'i Dia bukanlah rukun sebahyang Tetapi dibawa oleh pengarang Uh, sebagai suatu pendapat yang daif dalam mazhab syafi'i Dan beliau telah menyenaraikan ia sebagai salah satu daripada rukun sembahyang Itu tidak mengapa Itu sekadar uh, pencerahan berkaitan dengan bilangan-bilangan rukun dalam sembahyang Menurut mazhab Al-Imam Muhammad bin Idris Al-Syafi'i Rahimahullah Ta'ala Yang pertama, An-Niyah Yang pertama, An-Niyah Niat Ha. Kalau nak mudah sebelum kita bicarakan matan ini. Mm -hmm. Niat apakah yang dimaksudkan dengan niat? Takrif niat apa? Yang dalam hati tu ustaz. Apa takrif niat? Takrif niat ialah qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi. Itu takrif niat. Qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi mengkasatkan, mengkasatkan, mengkehendakkan sesuatu perkara, mm -hmm. hal keadaan kasat itu wujud seiring dengan perbuatan. Ha, itu ta'rif ta niat. Qasdu syai'in muqtarinan bifi'lihi. Kita kasat, berkehendak, buat satu perkara, hal keadaan kewujudan kasat itu seiring dengan awal perbuatan. Misalnya solat. Misalnya solat. Bilakah kita akan niat untuk solat? Ketika takbiratul ihram. Itu yang dimaksudkan kita niat itu seiring dengan perbuatan. Allahu akbar adalah perbuatan solat. Semasa kita mengucap Allahu akbar seiring dengannya kita juga melakukan niat. Itu niat dalam dalam bahasa Arab. Kalau sebelum kita melakukan perbuatan, kita ada niat itu namanya azam. Oh. Itu namanya apa? Azam. Itu namanya azam. Niat adalah kasat keinginan kehendak itu wujud seiring dengan awal awal perbuatan. Kalau itu ibadah solat, kalau itu ibadah uh, wuduk misalnya, itu berkaitan dengan takrif niat. Yang kedua, uh, yang kedua tempat niat. Hmm. Ha. Tempat niat ni di mana? Tempat niat ini di hati. Wa mahallu hal qalbu. Tempat niat itu di hati. Maknanya apa? Kalau yang di mulut dengan yang di hati berbeza, yang mana kita ambil kira? Yang di hati. Yang di hati. Satu orang tu dia sebut kat, dekat mulut dia. Sahaja aku semah yang fardu zuhur. Dalam hati dia niat sahaja aku semah yang fardu asah. Jadi yang kita akan ambil kira yang di mulut ataupun di hati, di hati. Yang di hati So kalau memang sekarang ini waktu asar sah lah dia punya niat Kalau sebenarnya sekarang ini waktu zuhur dia pergi niat waktu asar Maka niat dia tidak sah walaupun dia melafazkan Sahaja aku semayang fardu Betul. zuhur Begitulah keadaannya itu yang disebut oleh ulama Wama halluhal qalbu Tempat niat itu adalah Di hati Adalah hati Kemudian, uh, apakah syarat sah niat? Apakah apa? Syarat sah niat. Apakah syarat sah niat? Uh, jadi, niat ini, dia ada syarat sahnya. Uh, dia berbeza-beza ikut ibadat. Kalau sembahyang fardu, nak kena niat apa? Kalau sembahyang sunat biasa, nak kena niat apa? Kalau kita sembahyang... Uh, dipanggil sunat yang ada sebab, sunat yang ada waktu, kita perlu niat apa, maka itu perkara yang kita akan pelajari. Dan itulah perkara yang kita mula-mula akan pelajari dalam dalam baik syair ini. Cuba tengok pada rangkap yang kedua setelah an-niyah tadi. Fil fardhi qasdal fi'li wal fardiyah. Cuba tengok yang boleh nampak lah. Dalam niat sembahyang ni dia ada tiga. Paling banyak tiga. Yang kita perlu elemen yang perlu ada dalam niat. Tiga. Paling banyak. Yang wajib. Bukan yang sunat, yang wajib. Yang pertama dipanggil qasad. Yang kedua dipanggil ta'arud. Ta'arud dengan caddah. Dan yang ketiga ta'yin. Qasad, ta'arud, ta'yin. Qasad, ta'arud, ta'yin. Qasad ni maksudnya apa? Qasad maksudnya kita berkehendak melakukan solat. Usalli. Bila kita kata usalli, itu maksudnya qasad. Sahaja aku sembahyang. Itu namanya apa? Qasad. Ta'arud ni apa? Membezakan antara fardu dengan sunat. Contohnya kita kata sahaja aku sembahyang fardu. Ha, menyebut fardu itu dipanggil apa? Qasad, iaitu yang dipanggil ta'arud. Menyebut fardu, itu dipanggil ta'arud. Ataupun menyebut sunat, itu dipanggil ta'arud. Dan yang ketiga, ta'yin. Ta'yin ini menentukan secara spesifik. Contohnya, saya kata sahaja aku semayang, qasad. Fardu, ta'arud. Ta'yin, zuhur. Fardu apa? Zuhur. Fardu apa? Asar. Fardu apa? Isya' Jadi, bezakan. Ta'yin itu tentukan. Ini solat apa? Zohor. Ini solat apa? Asar. Ini solat apa? Maghrib. Itu dipanggil ta'yin. Ta Jadi, dalam uh, sembahyang tertentu, sehingga perlu ada tiga-tiga elemen. Dan ada sembahyang yang tertentu, hanya perlu dua sahaja. Uh -huh. Dan ada sembahyang yang tertentu, satu sahaja sudah memadai. Jadi kita nak belajarlah Yang mana perlu tiga. Yang mana perlu dua. Dan yang mana perlu satu. Satu tu apa. Dua tu apa. Tiga kita telah dengar tadi. Mm -hmm. Jadi cuba tengok dia kata. Fil fardi qasdul fi'li wal fardiyah. Dalam sembahyang fardu. Mm -hmm. Perlu ada qasad. Okay. Fil fardi qasdul fi'li. Di dalam sembahyang fardu Fil fardi qasdal fi'li wal fardiyah uh, Di dalam sembahyang fardu Pertama perlu ada qasad Sahaja aku sembahyang Usalli Okay Wal fardiyah Haa tu fardiyah tu Fardiyah tu maksudnya Kita nyatakan fardu Kita nyatakan sunat Haa dalam sembahyang fardu Mesti kena kata fardu Haa katalah hatilah kata dalam hadis fardu. Sebab apa kena? Tujuan niat ni apa? Apa tujuan niat? Untuk ada dua tujuan niat. Hmm. Ada dua tujuan niat. Yang pertama membezakan adat dan juga ibadat. Membezakan adat dan juga ibadat. Tujuan yang pertama. Yang kedua membezakan antara martabat-martabat ibadat. Membezakan apa? Martabat. Antara martabat-martabat ibadat. Ibadat fardu ada martabatnya. Ibadat sunat ada ada martabatnya. Jadi kalau satu orang tu dia niat sahaja aku sembahyang zuhur. Sedangkan zuhur ni dua. Sunat zuhur, fardu zuhur. Jadi dia nak yang mana satu? Dia nak yang fardu ke dia nak yang sunat? Jadi kalau dia tidak ta'arrudkan tadi tu hmm. tak nyatakan ni fardu ini sunat kan tidak berbeza bila berniat perlu bezakan kamu nak buat apa nak sebenarnya fardu ke nak sebenarnya sunat sekiranya dia tak ada bezakan tidak ta'arrud kepada kenyataan ini fardu ataupun ini sunat maka niat dia tidak tidak lempar, lengkap sebab tu dia kata qasdal fi'li wal fardiyah aujib wajibkanlah bait syair yang 251. Hmm. Aujib kamu kena wajibkan tadi tu. Qasad fa'il kamu kena wajibkan hmm. dan qasad fardiyah kamu kena wajibkan. Ada satu lagi kamu kena wajibkan juga dalam niat semayang fardu ma'at ta'yin. Bersama dengan ta'yin menentukan. Fardu apa? Zuhur. Fardu apa? Asa itu ini maksudkan dengan Ta ta, yin. ta, yin. ta yin. Jadi, khulasahnya. Semahyang fardu perlu lengkap tiga tiga elemen. Hmm. Itu ya. Yang pertama. Seterusnya dia kata amma sabab wal waqti fal qasdu wa ta'ayyunun wajab. Peringkat yang kedua pula. Yang hanya perlu dua sahaja tidak perlu tiga. Apa dia? Dua apa yang diperlukan? Kita hanya perlukan qasad dan kita hanya perlukan ta'yin sahaja. Semahyang yang macam mana? Sembahyang yang diperlukan dua sahaja ialah Amma dhus sababi wal waqti. Sembahyang apa dia? Sembahyang yang ada waktu Sembahyang sunat ni Sembahyang sunat ni bukan sembahyang fardu Sembahyang sunat yang ada waktu Sembahyang sunat yang ada sebab ha. Kalau ingat balik pelajaran sebelum ni Ingatlah Apakah yang dimaksudkan sembahyang yang ada waktu Misalnya sembahyang duha Semayang tarawih, sembahyang witir qabliyah ba'diyah jadi untuk sembahyang ini sembahyang yang ada waktu sembahyang yang ada sebab contohnya sembahyang tahayatul masjid okey sembahyang uh, sunat wudu dan seumpamanya jadi untuk sembahyang yang ada waktu sembahyang sunat yang berwaktu dan sembahyang sunat yang ada sebab maka kita perlukan dua sahaja yang pertama qasad yang kedua ta'yin. Ta'yin. Yang pertama qasad, yang kedua ta'yin. Maknanya kalau satu orang tu dia nak sembahyang duha memadai dia kata usalli uh, usalli solat duha. Ha. Uh, saja aku sembahyang duha. Ta'yin. Tak, tak, tak perlu. Apa? Tak perlu hmm. sebut sunatan. Sebab sunatan tu dia panggil apa tadi? Uh, ta'arud. Ta'arud. Ha. Uh, itu dia panggil ta'arud. Tak perlu. Saja aku sembang witir madai saja aku sembahyang sebelum zuhur madai saja aku sembahyang selepas zuhur Me hmm. memadai ada orang tanya soalan kalau dia nak sembahyang uh, qabliyah zuhur memadai tak dia kata saja aku sembahyang sunat zuhur tanpa dia menyatakan qabliyah ataupun ba'diyah tidak memadai dia perlu saja aku sembahyang qabliyah zuhur sebelum zuhur hmm. Walaupun dia tak sebut sunat. Saja aku semayang solat selepas selepas hmm. zuhur. Adapun hanya dia mengatakan saja aku semayang sunat zuhur. Maka ia tidak memadai. Sebab ta'innya di, di situ apa? Ta'in di, ta in di situ adalah menyatakan ini semayang yang sebelum ke? Yang selepas. Ini semayang yang selepas. Jadi ingat. Semayang yang ada waktu. Semayang yang ada sebab. Kita tolak satu. Kita tak perlukan, tidak syaratkan Iaitu ta'arut Tapi sunatlah hmm. Sunat kita nyatakan Saja aku semahyang sunat duha Saja aku semahyang sunat uh, witir dan seumpamanya Daripada segi hukum Ia tidaklah wajib Yang wajib dua sahaja Yang pertama qasad Yang kedua ta'in Ta'in, wadih, jelas kan hmm. Dan seterusnya dalam bait syair yang ke-252 kal witri amma mutlaqun min nafliha fa fihi takfi niyyatun li fi'liha Maksudnya contoh untuk solat sunat yang mempunyai waktu seperti solat witir ataupun solat sunat mutlak uh, tanpa sebab dan juga tanpa waktu maka cukuplah padanya niat mengerjakannya. Ah, uh, kal witri dia bagi contoh satu je dia bagi contoh kal witri contohnya sembahyang witih contohnya sembahyang witih ni adalah contoh untuk apa uh -huh. uh, untuk yang tadilah yang tadi kita nyatakan sembahyang yang ada waktu maka bila sembahyang witih sahaja aku sembahyang witir bas walaupun dia tak sebut berapa rakaat uh -huh. memadai menyebut rakaat menyebut uh, menghadap kiblat hukumnya adalah sunat uh -huh. sahaja kal kalau witeri ni, contohnya semayang witi. Amma. Ini tahap yang ketiga. Amma mutlaqun min nafliha. Ini tahap yang ketiga. Amma mutlaqun min nafliha. fihi takfi niyatun fi'liha. Tahap yang ketiga ni memadai satu je. Daripada tiga tadi. Memadai satu sahaja. Apa dia? Solat yang macam mana? Amma mutlaqun min nafliha. Adapun sembahyang sunat mutlaq. Ha. Sembahyang sunat mutlaq. Sembahyang sunat mutlaq ni apa maksudnya? Dia tidak ada waktu yang khas. Dia tidak ada sebab yang khas. Iaitu sembahyang. sembahyang. Seorang tu memperbanyakkan sembahyang. Ha. Jadi apa dia? Dalam niatnya memalai fafihi takfi niyatun li untuk semayang sunat mutlak ni memadai apa? Memadai uh, niat nak buat. Maksudnya, aku nak semayang. Bas. Ha, usalli. Sahaja aku semayang. Aku nak semayang. Dan seumpamanya, maka ia sudah memadai. Dia memadai apa? Kasat saja. Dia tak perlu ta'arud. Dan dia tidak perlu ta'in. Ini untuk apa? Mutlaqun min nafliha sembahyang sunat mutlak fa fihi takfii niyatun li ni fi'liha dalam sembahyang sunat mutlak takfi memadai niat oleh niat untuk buat hmm. kita niat nak buat sembahyang maka sudah memadai tanpa perlu kita kata ini sembahyang sunat apatah lagi uh, takyin sebab tidak ada takyin yang diperlukan sebab dia bukan kerana sebab yang tertentu dan dia bukan kerana waktu yang tertentu, tertentu. Baik, Alhamdulillah. Jelas uh, harapnya untuk semua sahabat pendengar dan anda ada pertanyaan, persoalan boleh saja ajukan sewaktu ini di talian kita di 03-6205-1500. 03-6205-1500 bersama dengan Datin Mona Jasman dan juga di WhatsApp kami uh, di 01129004004. Facebook pun boleh uh, di ruangan komentar insyaAllah. Kita akan menteri rehat ketika kembali selepas ini untuk Tahsina Ibadah. Masjid Bandaraya Kota Kinabalu di negeri Sabah dibina atas cutusan idea Allahyarham Tun Datuk Seri Penglima Haji Muhammad Said Keruak yang di pertua negeri Sabah yang ketujuh. Masjid ini siap dibina pada Jun 1961 dinamakan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu adalah kerana kedudukan masjid yang terletak betul-betul di kawasan bandaraya dan merupakan masjid yang terbesar di daerah tersebut. Pada asalnya, tapak masjid adalah kawasan persisiran laut Kampung Likas. Masjid ini terletak di persisiran pantai dengan lanskap persekitaran berhadapan dengan pulau-pulau yang indah. Masjid Bandarai Kota Kinabalu juga mempunyai ciri-ciri reka bentuk Masjid Nabawi di Madinah al Munawwarah. 70% daripada kawasan masjid ini dikelilingi air menyebabkan ia kelihatan seolah-olah terapung di atas air. Di sebalik pembinaan masjid ini terdapat seribu satu sejarah yang cukup luar biasa. Pertama anda di IKIM FM kita kembali bersiaran waktu ini meneruskan lagi pertemuan uh, Matan Zubat uh, Tahsinul Ibadah menerusi kitab Matan Zubat uh, dalam bab Rukun-Rukun Solat uh, Rukun pertama niat waktu ini bersama dengan Ustaz Ahmad Lufi Muharram. Dan kita nak sambung lagi pengajian kita tapi sebelum tu kita nak naikkan rakan-rakan kita dulu boleh ke Ustaz? Untuk soalan-soalannya di talian kita di 0362051500 Pemanggil pertama kita ada dari Melaka uh, Kak Jiah silakan soalannya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya Allah. tentang a uh, solat asar dan eh uh, boleh terangkan tak yang waktu bila yang dia, kita habis untuk solat asar sebab uh, ada yang waktu yang remang-rembang uh, senja tu yang kita yang tak boleh lagi buat solat asar. Uh, hmm. Tak suruh restart message. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada yang bertanya. Waktu solat asar Bermula apabila uh, cukup uh, jam yang ada di takwim tu yang ditulis waktu sembahyang asar sampailah masuk waktu maghrib. Kalau ikut matahari, bila bayang bayang, uh, bila bayang bayang sesuatu sama panjang hmm. dengan objek, masuklah waktu asar Dan bila habis waktu asar bila tenggelamnya matahari iaitu apabila masuknya waktu maghrib itu waktu semayang asar ya orang yang belum semayang asar dia kena semayang asar dia wajib semayang asar walaupun lagi 5 minit lagi 10 minit dah rembang-rembang dah kuning-kuning dia wajib semayang asar sebab itu waktu asar masih ada lagi adapun yang disebut sebagai waktu isfirar waktu kuning yang merupakan Salah satu daripada lima waktu yang haram semayang Ini untuk selain daripada semayang asar Semayang asar wajib kita buat Semayang sunat tu yang tak boleh semayang ketiga apa? Rembang -rembang. Waktu rembang-rembang Dekat-dekat senja Dekat-dekat maghrib Semayang asar selagi belum Masuk waktu maghrib Dan kita belum semayang asar Wajib kita semayang asar Jangan sampai waktu terkeluar Mm -hmm. Ya. Yeah. Baik, alhamdulillah. Jelas. Uh, lagi kita ada dari daripada Johor, Encik Khalid tanyakan soalan. Silakan Encik Khalid. So, tak Ustaz. Saya ada dua soalan. Pertama, kalau saya kesiangan tak sempat buat salat witir, boleh tak saya khabar waktu, waktu siang? Ah, uh, kedua kalau saya khabar salat fardu ni, kalau salat fardu saya khabar malam, ada suhur, ada dia tu kena baca uh, kuat. Kalau kita kena buat isyak waktu siang, ada dia kena baca perlahan. Itu juga kita baca perlahan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Encik Khalid yang bertanya. Kita ada dua soalan. Yang pertama, uh, witir, berkaitan ya. dengan qadda. Uh, kaedah umumnya, tak kira lah semayang witir ke, semayang lain ke kaedahnya naflul muaqqat sembahyang sunat yang ada waktu yang tertentu maka sembahyang ini sekiranya terluput masih lagi disyariatkan untuk qada sembahyang sunat yang ada waktu seperti qabliyah seperti ba'diyah seperti sembahyang sunat witir seperti sembahyang duha dan seumpamanya ini dipanggil naflul muaqqat semana-mana semahyang sunat yang ada waktu khusus untuknya sekiranya terlepas terkeluar daripada waktu kita tak buat maka masih lagi disunatkan untuk apa Kumpang. untuk diqadha mengambil daripada perbuatan Rasulullah yang mengerjakan semahyang uh, sunat zuhur nabi buat lepas asar semahyang sunat zuhur ba'diyah zuhur nabi buat selepas asar Sedangkan selepas asar tu dah habis dah waktu apa? Waktu sunat zuhur. Dibuat juga. Jadi apa itu? Yang itu adalah sembahyang sunat zuhur yang diqadha oleh Rasulullah SAW menurut mazhab Imam Syafi'i dan satu lagi peristiwa Nabi SAW telah mengqadha sembahyang qabliyah subuh. Matahari dah naik. Ah, ha? maka Nabi sembahyang qabliyah subuh dulu. Baulah semayang subuh pada pada uh, peristiwa tersebut Telah terlepas waktu semayang subuh Nabi mulakan dengan semayang qabliah subuh Daripada sini juga ulama' mengambil faham Bahawasanya semayang sunat yang ada waktu Sekiranya terluput daripada waktunya Masih ada pensyariatan untuk mengkazaknya Di dalam madhab alimam syafi'i Dan uh, berkaitan dengan yang kedua Semayang ni dia ada dua Semayang jahriyah yang kedua semayang siriyah. Semayang jahriyah baca kuat. Semayang siriyah baca pelan. Semayang yang baca kuat ni semayang malam. Ha, walaupun orang kata bila malam bisik-bisik kan. Tapi kalau semayang dia tak bisik dia kena kuat. Kan? Kalau siang. Kalau siang. Kena bisik-bisik. Kena, bisik -bisik, kena siri. Kaedah ini juga terpakai kalau dia semayang kawbak kita kita bukan tengok dia semayang apa. Dia semayang bila. Hmm. Kalau dia semayang zuhur tu malam, maka dia kena kuat. Ha, dia tengok pada waktu, bukan tengok pada semayang. Kalau yang qadak, kita akan tengok. Kalau dia qadak subuh, siang. Ha, baca pelan. Kalau dia qadak asam, malam. Maka ia perlu membacanya dengan kuat. Begitulah seterusnya. Baik. Uh, dan kita nak raihkan satu lagi pemanggil dari Sungai Petani. Uh, kita ada Encik Jamil Silakan soalan Encik Jamil Assalamualaikum Ustaz Saya ni nak tanya berkenaan dengan Solat sunat Mungkin lari, lari sikit pada tajuk dia tu Silakan Adakah semayang uh, Fardu yang kita tinggalkan Kita perlu kata Dan uh, Di samping tu kita tak perlu Buat semayang, semayang sunat ni Tapi dah disebabkan kebiasaan Saya Buat jugalah mengkada semayang-semayang yang telah ditinggalkan uh, yang wajib kita kada jadi perlukah kita uh, buat semayang sunat terima kasih kepada yang bertanya dari Sungai Petani uh, semayang fardu adalah lebih penting daripada semayang sunat sekiranya seseorang itu dia seumur hidup dia tak semayang sunat dia tidak berdosa tetapi kalau dia ada meninggalkan sembahyang fardu maka ada kesalahan di situ yang perlu dia tampung jadi uh, perkara ini mudah difahami sekiranya kita ada sembahyang qada maka habiskanlah seluruh waktu kita untuk kita sembahyang qada waktu yang kita rajin sembahyang sunat tu kita gunakan juga untuk sembahyang qada ya yeah kita tak perlu untuk mengerjakan sembahyang sunat bahkan kita gunakanlah waktu kita yang kita rajin itu untuk melaksanakan sembahyang fardu dan tidak perlu merasa ralat rasa tak sedap hati sebab tak sembahyang sunat sepatutnya lebih rasa tak sedap hati sebab kita belum lagi selesai qada yang ada di atas tanggungjawab kita Baik, soalan daripada sahabat kita di WhatsApp FKMFM Kita nak mulakan dengan soalan soalan daripada rakan kita Tentang lintasan niat dalam hati tu Ustaz Selalu rasa was-was tak cukup syarat Terutama niat jamak kasar Macam mana tu Ustaz? Uh, niat ini adalah kasar, kehendak ha, Kehendak Bila satu orang dia nak buat sesuatu Dia ada kehendak dalam diri dia Kasar Menyengahajakan ha, Kalau dalam bahasa lama Menyengajakan untuk buat perkara tersebut jadi uh, niat ini dia bukan seperti kita bercakap dalam hati, tapi dia adalah satu satu, peca uh, satu sifat hati, uh, satu kata-kata di dalam hati. Jadi dia tidak perlu terlalu sulit. Uh, bila satu orang itu dia Allahu Akbar dan dia ada bayangan yang dia akan semah yang uh, zuho secara kasar, maka itu itulah niat hmm. dan ia sudah memadai. Tetapi kalau satu orang itu memang dia rasa dia tak boleh. Uh, dia rasa dia tak boleh. Sebenarnya dia boleh tapi dia rasa dia tak boleh. Dan menyebabkan menimbulkan satu rasa berat dalam hati dia. Bila nak masuk saja waktu semayang dia rasa berat nak semayang. Hmm. Sebab apa dia runsing, dia risau. Uh, Berkali-kali dia perlu harungi takbirnya. Maka untuk orang ini kita boleh nasihatkan untuk dia bertaklid mazhab Al Imam Abu Hanifah yang menyebut bahawasanya memadai niat itu sebelum daripada takbir. Mm -hmm. Kita ambil wuduk dalam hati kita nak semayang apa? Nak semayang Zuhur? Maka sekiranya daripada kita ambil wuduk tu kita tak ada buat benda lain dan kita straight masuk ke dalam solat, maka kita takbir saja Allahu Akbar. Walaupun sebelum it, walaupun semasa kita takbir itu dalam hati kita tidak ada apa-apa niat, kita pakailah, kita takliklah pendapat Al Imam Abu Hanifah yang menyebut memadai niat sebelum daripada takbir demi untuk menghilangkan penyakit yang ada di dalam hati kita dan itulah yang dinasihatkan oleh ulama bahasanya sekiranya seorang itu dibalai dengan was-was maka dia dianjurkan untuk bertaklilah dengan mazhab yang lebih mudah yang moga-moga dapat menghilangkan kesukaran yang dihadapinya. Dan berkenaan dengan niat juga, uh, rakan kita daripada Syah Alam, Cik Faizal tanyakan soalan kata, uh, boleh ke niat dalam hati sebelum ataupun selepas takbir? Ustaz? Ustaz kata bersekali tadi kan, kalau sepatutnya. Jadi berkaitan dengan, uh, kalau di dalam mazhab syafi'i tak boleh. Uh -huh. Niat mesti ketika takbir. Adapun selepas takbir tidak sah, sebelum takbir pun tidak sah. Yang saya nyatakan baru sebentar tadi ini ialah untuk mereka yang uh, bulia bil waswasati uh, untuk uh, sebagai rawatan, uh, ubat kepada dirinya maka kita me menyarankan seperti mana saranan ulama untuk bertaklid dengan mazhab Imam Abu Hanifah. Misalnya yang menyebut sah niat walaupun ia berlaku sebelum daripada takbir. Uh -huh. Baik, uh, satu soalan daripada Subang, Encik Ahmad silakan soalannya. Soalnya tentang uh, imam menggemakan suara dengan uh, pembesar suara yang sangat kuat. Jadi uh, Bila makmum uh, sedang membaca, pencerah dia membaca surah yang sangat kuat jadi mengganggu uh, ni apa? Yeah. Mengganggu uh, bacaan orang eh, makmum. Macam mana tu? Uh, adakah itu menjadi satu atau, atau hukum yang dosa ataupun tidak begitu begitu nak tahu uh, Bismillahirrahmanirrahim membaca perlahan israr membaca kuat jahar adalah merupakan sunat hai'ah di dalam mazhab syafi'i yang uh, menyalahinya boleh mengurangkan pahala waktu yang baca kuat kita baca perlahan Waktu baca belahan kita baca kuat tanpa ada sebarang uzur. maka ia boleh mengurangkan pahala, ia boleh mendatangkan hukum makruh sekiranya ia sering dilakukan. Maka sama ada imam ataupun makmum perlu mematuhi. Justru itu, uh, kalau seseorang itu membaca dengan bacaan yang kuat di tempat yang sepatutnya membaca perlahan dan ia menyebabkan terganggu, ia menyebabkan Terganggu orang musalli yang lain Kalau terganggu itu ku, uh, yang parah Maknanya ketara terganggu itu Hukumnya haram ha? Sekiranya tashwish dia panggil Sekiranya tashwish itu fahish Gangguan yang ketara Sampai orang tak boleh baca langsung Maka hukumnya boleh jadi haram Sekiranya terganggu Tapi boleh lagi lah Untuk kita teruskan bacaan Tapi ada juga unsur terganggu Tashwish Maka hukumnya makruh Hukumnya adalah makruh Begitulah juga dia imam baik dia makmum pun sama. Oleh kerana itu imam perlu beringat bila dia sembahyang dia pakai mikrofon. Bila dia pakai mikrofon dia tidak perlu kalaulah contohnya memang suara dia jenis kuat masa dia baca Fatihah itu. Masa masa dia baca surah dia tarik sikit mikrofon dia. Turunkan ke bawah Kalau pakai mikrofon yang boleh tarik tu mm -hmm. Yang, yang le lekat kat kepala Jadi masa kita tengah baca Bacaan surah dan fatiha Kita turunkan ha? Supaya suara kita itu tak didengari Daripada pembesar suara mm -hmm. Bahkan kalau kita semayang Kita tak letak rapat-rapat pun Kalau kita keluarkan suara Memang orang akan dengar Walaupun sayut-sayut Tapi orang akan dengar Lafaz takbir kita Apatah lagi Kalau soft itu Hanya satu soft Ha, di sini kena faham Kadang-kadang ha, ada setengah keadaan Yang jemaahnya kecil Imam tak perlu pun pakai mikrofon Dia tak perlu pakai Dia mm -hmm. tidak perlu pakai mikrofon Itu satu perkara Dan satu perkara lagi yang saya suka untuk memberi peringatan Selepas salam Selepas salam Imam akan berfikir mm -hmm. Imam akan berdoa Jadi imam Yang berfikir dan berdoa Khususnya apabila kita pakai Pembesar suara Kita tak perlu deraskan suara kita. Tak perlu kita kuatkan suara kita sebab yang pertama belakang kita ni ada makmum-makmum yang masbuk. Makmum-makmum yang masbuk hmm. ataupun orang yang baru datang nak semayang Jadi kalau imam itu kuatkan suaranya dia akan mengganggu, mengganggu makmum yang sedang sedang solat. Kalau dia nak mengamalkan zikir secara secara kuat, maka dia tak perlu uh, hentak suara dia. Ha. Dia tak teran suara dia sebab dia memang pakai mikrofon. Kalau dia pakai mikrofon, kemudian dia jerit di mikrofon, maka suara itu akan bingit dan mengganggu orang-orang yang masbuk, yang ingin membaca surah, ingin membaca fatihah. Dan hukum ni akan sama macam saya nyatakan tadi, walaupun zikir lepas mayang, walaupun doa lepas mayang, kalau dia sampai tashwish, mengganggu kepada makmum, maka dia boleh jadi haram ataupun dia boleh jadi makruh. Jadi kita boleh tinggikan suara tapi jangan tak perlu kita menjerit tak perlu kita seolah-olah kita tak pakai pembesar suara bahkan kita cakap berbisik pun kita zikir berbisik pun suara kita memang boleh didengari oleh makmum-makmum yang lain yang ingin mengikuti bersama zikir dengan kita dan yang ingin mengaminkan doa doa kita Masya Allah. Terima kasih banyak Ustaz pencerahan pada hari ini. Ramai orang kata refreshment untuk bab ini. Terima kasih banyak Ustaz. Uh, Alhamdulillah. Satu ilmu yang baik pagi ini kita uh, pelajari menerusi tahsinul ibadah. Dan sampai ke penghujung dah. Saya ucapkan terima kasih banyak pada yang bagi Ustaz untuk perkongsian untuk bab rukun-rukun solat ini. Sampai kita bertemu lagi minggu depan insya Allah Ustaz. Masya Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dan untuk anda rakan pendengar teruskan bersama kami tentunya hanya di KMFM. Pilihan utama anda.